No matter what we breed We still are made of greed Hi, welcome back to my channel So kalau korang tahu lagu tadi Lagu tu actually daripada Imagine Dragons, Demons So lagu tu seolah-olah background music kepada buku ni um, Bila saya baca buku ni Lagu tu seolah-olah appear sebagai background music Um So yep, kalau korang tengok tajuk Saya describe buku ni menjijikkan Like Okay Kenapa saya cakap menjijikkan Yang hari ni saya nak kupas ialah Saya fokus kepada watak tuan yang suci So Saya ada 10 perkara 10 10 Sepuluh perkara yang saya rasa sangat menjijikkan tentang tuan yang suci. Okay. First sekali, Tuan Yang Suci dia kejam. Dia sanggup biarkan orang di aras lantai berlapar semata-mata dia nak memuaskan dia punya hobi yang doesn't make any sense iaitu mengumpul barang exotic, ikan exotic dan kepala ikan paus. What kind of hobby is that? He don't even bother orang lapar ke apa, orang lain makan cube dan cube tu sebenarnya ialah daripada sisa daripada diorang kisah perut-perut ikan. Diorang ambil ikan-ikan yang baik. Okay, second, second bagi saya Tuan Yang Suci ni seorang yang munafik. Apa itu munafik? Munafik ialah menunjukkan kebenaran kepada menunjukkan cuba menunjukkan kebenaran kepada orang ramai tapi tak seiring dengan batin dia dan juga perbuatan dia. Dah tahu dalam erti kata lain yang saya boleh guna lidah bercabang. Okey, kenapa saya cakap macam ni? Sebab Tuan Yang Suci dia cakap dekat chief sektor biru dengan chief sektor hijau, penyakit yang paling teruk dalam pokok ialah datang daripada sektor kuning. But at the same time dia cakap dekat chief sektor kuning Penyakit yang paling teruk dan banyak menggunakan sumber makanan bokok Yang dah datang daripada sektor biru Dia cakap macam ni orang lain, dia cakap macam ni ke orang lain So itu adalah ciri-ciri orang munafik yang Cakap something yang kononnya betul Tapi sebenarnya tak betul langsung Yang ketiga yang saya nampak tentang Tuan Suci ni Dia seorang, ada ciri-ciri seorang penjajah Kenapa saya cakap macam tu? Sebab Uh, setiap kali mesyuarat vertikal dia akan purpose dicari isu yang boleh melaga-lagakan wakil setiap sektor dia sengaja nak buat macam tu supaya uh, dalam mesyuarat tu mereka akan saling bertikam lidah dan tak ada uh, perbinja, perbincangan produktif yang terhasil daripada mesyuarat tu dan dari situ dia dapat advantage bila orang berpecah belah dia akan datang sebagai penyelamat kononnya dan dia akan kuasai semua orang dekat situ itu yang dibuat pada ciri-ciri seorang penjajah. Poin yang keempat, tuan yang suci ni dia seorang yang korup. Okey, kenapa saya kata dia seorang yang korup sebab uh, masa conversation dia dengan Koh, apabila dia cuba mendapatkan maklumat siapa orang kanan dalam pakatan matahari, dia ada cakap dekat Koh, siapa yang setia dengan aku dan Boko, dia tidak akan jatuh miskin. Dia gunakan wang untuk menyelamatkan diri dia. So dia seorang yang sangat korak Pernah tak korang terfikir kenapa uh, this one out of context kejap. Kenapa politician suka rasuah? Kenapa dalam menyelesaikan dalam menjaga kepentingan peribadi politician dia orang akan merasuah orang lain? Sebab dia orang takut miskin. Alright, yang kelima, ideologi yang digunakan oleh tuan yang suci iaitu pecah dan perintah. Dia sengaja pecahbelahkan setiap sektor untuk senang dia perintah uh, Boko So same goes apa yang jadi dekat dunia kita sekarang Isu Palestin, dan isu dekat uh, sejarah Malaysia Okay saya out of context lagi sekali sebab saya rasa penting untuk saya kaitkan Sebab inilah yang terjadi dalam dunia kita sekarang Okay very quick uh, Yang terjadi dekat Palestin pada awal-awal dulu Ada uh, bangsa Turki dan juga bangsa Arab Kebangsa okay, Arab tak puas hati dengan bangsa Turki sebab mereka menguasai kerajaan Uthmaniyah. Jadi bangsa Arab meminta bantuan British untuk menolong mereka untuk merampas uh, Palestin dari bangsa Turki. Jadi end upnya bangsa Arab ni ditolong oleh British tapi pada masa yang sama British buat perjanjian dengan Perancis. Uh, apabila mereka menang dapat mengenakluki Palestin, uh, Palestin akan dibahagi antara British dan Perancis. End up, bangsa Arab dapat nothing. Okay? So, you know, bila pecah belah antara bangsa ba Turki dan bangsa Arab, penjajah akan sedang kuasai sesuatu tempat kuasai Palestin. So, same goes dengan apa yang jadi dekat Malaysia, kita dijajah oleh British. British buat sistem uh, penduduk uh, kaum Melayu akan menjalankan pertanian di kawasan pedalaman uh, kaum India akan uh, buat kerja-kerja tentang estate di ladang Kawan Cina akan buat uh, bisnes dan perlombongan mejik timah di bandar. Dia sengaja separate kita supaya kita tak boleh bersatu dan dia senang untuk perintah bila kita pecah. Pecah dan perintah. So, itu yang dia amalkan oleh Tuan Yang Suci. Okay, yang keenam. Tuan Yang Suci ialah seorang... ...perogol. Gelilah. Disgusting gila. Bila dia buat hubungan dengan mana-mana perempuan yang dia nak lepas tu dia pisahkan bayi-bayi tersebut daripada ibu dia dan saya rasa strongly believe that uh, Vanessa dengan abang dia sebenarnya anak niha yang ketujuh, tuan yang suci sangat zalim dia wujudkan peraturan, dia akan bunuh sesiapa sahaja yang terdedah dengan dunia luar, sebenarnya tak wujud pun mogul virus semua tu, yang dia takutkan sekali ialah pengetahuan dia akan cakap oh, kononnya virus akan masuk bila helmet pecah padahal dia takut orang nampak matahari orang nampak pokok yang hidup dengan subuh itu yang ditakutkan pengetahuan. Yang ke-8, Tuan Yang Suci ni seorang nesasistik. Apa itu nesasistik? Nesasistik ni orang yang terlalu memuja, mengagumi diri dia sendiri. Dia rasa kewujudan di dunia ni terlalu penting, terlalu berharga lebih daripada orang lain. Dia tak ada rasa empati, dia banyak, uh, self-obsess dia tinggi. So, dalam buku ni kita tengok uh, Tuan Yang Suci dengan anak-anak dia sekali tak rasa perlu pun nak ingat nama sesiapa dia rasa diri dia paling superior antara orang lain because dia dia rasa tak perlu pun nak ingat nama sesiapa because the people are not important to him so dia panggil orang-orang tu semua dengan gelaran kambing You're like you just another kambing to me next yang kesembilan tuan yang suci ni seorang so yang psikopat. guys mana ada orang normal yang letak mayat dan siap awet dalam bingkai kaca So Tuan Yang Suci ni dia ambil mayat uh, Vuk Dari bahagian kepala hingga ke bahagian tangan Diawet dan letakkan dalam bingkai kaca Seolah-olah satu trofi kejayaan buat dia There is no one in the world Yang normal akan buat macam tu Crazy old man Alright kita sampai ke point yang terakhir Point yang ke sepuluh Okay, despite yang Tuan Yai Suci ni rasa dia, diri dia unstoppable, the greatest. Okay, dia sebenarnya seorang yang sangat-sangat pathetic. Kenapa saya cakap dia pathetic? pathetic sebab a uh, conversation di antara Arya dengan Vanessa masa tu Vanessa tengah tunjukkan butang yang dia orang gunakan sebagai alam uh, untuk bagi tahu satu bokor yang mereka diserang oleh Mongol padahal dia orang pergi pancing okey so dalam conversation tu uh, Vanessa ada mention sekejap eh muka surat 214 saya take note Vanessa cakap pasti tidak ada sehari pun ayah aku itu tidak risau keselamatan dirinya Okay. Tidak ada sehari pun yang dia tak risau tentang keselamatan dia Dia seorang yang pathetic Despite yang dia rasa dia the greatest Unstoppable Dia sebenarnya takut Orang yang buat salah ni Nampak dari luaran atau dari segi dia punya percakapan Je yang macam you know gah Tapi dia tak tidur lena Setiap malam dia fikirkan kesalahan dia Bila akan tertangkap Dan macam mana dia nak lepaskan tengkuk dia sendiri itu yang ada mindset orang yang buat salah That's it 10 point yang saya rasa Disgusting About Tuan Yang Suci Bukanlah tentang buku ini uh, Temi menulis dengan baik Bagi saya Temi dah buat yang terbaik Sebagai seorang penulis uh, Well done Temi Kalau lah Temi Tengok video saya kan Okay last but not least Saya nak simpulkan Dunia yang kita hidup sekarang Sebenarnya Sangat menjijikkan Tapi itulah realitinya Kita hidup dengan Pemimpin yang terima rasuah Kita hidup Pemimpin dengan tak amanah Kita hidup dengan Pemimpin yang nak ambil Kesempatan ke atas Rakyat-rakyatnya yang terjadi kat Palestine, Afghanistan, okey, di mana-mana saja di dunia ini. Untuk anda yang masih menonton hingga ke saat ini, terima kasih. Saya appreciate sangat. Jangan lupa tekan butang subscribe dan one more thing sebelum anda pergi, saya nak uh, showkan satu movie uh, Snow Piercer. Snowpiercer ni uh, movie tahun 2014 tak salah saya Hero dia Captain America Go check this out Movie ni tentang bagi saya ada 70% similarities dengan buku kapal terakhir di dunia. Cuma uh, kapal terakhir dunia di dunia ada boko, uh, snowpiercer dia ada train. Di mana orang-orang yang ditindas uh, duduk di bahagian ekor bahagian gerabak terakhir uh, kereta api tersebut. Dan kalau buku ni uh, ada tentang makanan dia orang ialah cute-cute ikan yang diproses uh, dikisar semua dan dalam cerita ni mereka ada protein bar so that's how it's made ooh still hot wow look at them all yang dibuat daripada lipas okay. That's all for today's video. Thank you so much for watching. See you in the next video. Stay safe. Bye.